بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته ليوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat, para pelajar, para jemaah, para pencinta Al-Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla kerana pada pagi ini 9 hari bulan Jun 2022 kita dapat teruskan pengajian kita dalam tafsir surah Al-Jathiyah. Surah Al Jasiyah. Surah yang ke-45. Juzuk yang ke-25. Ayat yang kita akan baca 27, 28, 29 dan 30 insya-Allah. Jadi para pelajar sekalian, ayat ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala ceritakan kepada kita tentang fenomena ataupun keadaan ahwal ahwal wa ahwal yaumal qiyamah bahasa Arab ni dia tukar satu huruf makna dia jaruh yang pertama ahwal makna keadaan yang kedua dengan ha ahwal itu makna huruf hara ha, jadi kita belajar Arab sikit ahwal keadaan ahwal huruf hara hari kiamat kita minta Allah Ta'ala selamatkan kita Kemudian Allah Taala gambarkan orang-orang pada hari tersebut orang kafir dan mungkin juga orang-orang yang tidak kafir pun kerana terlalu takut terduduk di atas lutut. Ha, terduduk di atas lutut ini yang dinamakan al-Jasiyah. Ha, al-Jasiyah yang kita baca surah nama surah ni al-Jasiyah berteluk dipanggil. Ha, berteluk ataupun terduduk di atas lutut. Nama surah ni ambil daripada ayat 28 ni. Dan juga Allah Taala ceritakan kepada kita tentang orang-orang yang beriman. Orang-orang yang semua orang akan menerima suratan amalan masing-masing. Suratan amalan akan diterima dan pada ketika itu kita tahulah di mana kedudukan kita. Apa yang kita buat atas dunia dulu betul salah, ketika itu terserlah segala-galanya dengan taraf penyesalan yang tidak berguna menyesal tak ada faedah maka marilah kita muhasabah diri kita sebelum sampai kepada ahwal yaumul qiyamah kita muhasabah diri kita sebelum sampai kepada hari yang penyesalannya tidak berguna jadi para pelajar sekalian kita mula dengan membaca ayat yang kita nak huraikan di sini insya-Allah Empat ayat. Ayat 27. Bagi jemaah yang ada tafsir pimpinan, jawi muka surah 1099. 1099. أَعُوذُ بِاللَّهِ السَّمِيعِ الْعَلِيمِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ ولله ملك السماوات والارض ويوم تقوم الساعه يومئذ يخسر المبطلون وترى كل امه جاثيه كل امه تدعى الى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق انا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون Famal الذين آمنوا وعمل الصالحات فيدخلهم فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبيد. Balik semula kita kepada ayat 27. Walillahi mulkus samawati wal ardh. Walillahi mulkus samawati wal ardh. Dan bagi Allah jualah kuasa pemerintahan langit dan bumi. Allah Taala nyatakan kuasa pemerintahan langit dan bumi di mana? Di bawah kuasa Allah. Tak ada siapa yang boleh cabar dan tidak ada sebarang perkongsian. Dia panggil syirik, tidak. Dan ketika berlakunya hari kiamat pada saat itulah ruginya menyesalnya orang-orang yang berpegang kepada perkara yang salah. Maknanya orang yang berpegang dengan ajaran salah tidak ikut ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka menyesal tapi tidak berguna. Munasabatul ayah kita pergi kepada munasabah ayat ini dengan ayat sebelumnya. Anna Allah Ta'ala lam dalam ayat yang lepas Allah Ta'ala bagi kepada kita hujah Yang menyatakan Allah Ta'ala maha berkuasa untuk menghidupkan orang Untuk menghidupkan manusia pada kali pertama Macam kita la ni La ni Kita hidup Dulu kita tidak ada Bermakna Allah Ta'ala juga berkuasa untuk menghidupkan manusia ini pada kali yang kedua nanti gitulah keadaannya kali pertama maka dinyatakan di sini dalil umum kuasa Allah Taala lillahi mulkus samawati wal ard mu jangan duk pandang susah bagi Allah Allah Taala ni pemilik lillahi al-qudrah kuasa dialah di atas semua alam ini langit dengan bumi isi kandungannya yang di atas yang di bawahnya semua di bawah kuasa Allah Maka bagaimana kamu kata Tuhan tidak berkuasa untuk menghidupkan balik manusia sudah pasti berkuasa. Sebab di bawah kuasa dia berlaku. Jadi maknanya kita tak boleh cakap panjang. Ayat ini ringkas tapi cukup. Ha, maknanya dalil-dalil sudah beri. Contoh hidup balik bumi yang mati, bagaimana beberapa kematian yang telah dibuat Allah Taala hidup balik. Tapi bila Tuhan kata aku kuasa, di bawah kuasa aku langit dengan bumi. Mana isi kandungan dunia ni, isi kandungan langit dengan bumi ni, di bawah kuasa Allah. Termasuklah menghidup dengan yang mati. Menghidup dan mematikan. Itu di bawah kuasa Allah. Kamu jangan cuba nak mempertikai. Atau kamu jangan cuba buat-buat tak tahu. Ha. Baik, para pelajar sekalian. Kita pergi kepada tafsir satu-satu. Walillahi mulkus samawati wal tiwaraw. <tuh> bagi Allah Ta'ala yang esa milik kuasa semua perkara yang di langit dan yang bumi. Bumi dengan langit, langit dengan bumi di bawah kuasa Allah. Dialah yang menciptakannya, Allah Ta'ala yang berkuasa mengaturnya, bukannya masa yang mengatur. Kita kata masa yang menentukan, tidak Allah yang menentukan. Masa itu waktu terjadi saja, bukan masa itu berkuasa kita kena betul perkataan kita masa yang menentukan bukan Allah yang menentukan maka dalam ayat yang sama Allah kata apa pada hari pada hari yaum wa yauma taqumus saah pada hari terjadinya kiamat ha jadi Allah taala dah nyatakan kepada kita dia berkuasa untuk hidup balik maka marilah di sini ayat pada hari berlakunya kiamat yauma iz yakhsarul mubtilun pada hari itu rugilah kecewalah sedihlah fras nak kata apa lagi lah katalah yang pentingnya menunjukkan penyesalan kerugian yang tidak bermanfaat ha jadi ashabul abatil orang-orang yang berpegang dengan pahaman yang batil pahaman yang karut ...pahaman yang tak ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam semuanya dalam keadaan menyesal. Kalau sangat menyesal patah habis kita kata pendek. La bukan sangat menyesal mereka akan dicampakkan ke dalam api neraka wal iazubillah. Maka di situ kata di para ulama al mubtilun yakhsarul mubtilun siapakah mubtilun itu? Ya. Al mubtilun itu kata di ulama tafsir orang yang datang dengan segala kebatilan dalam pegangan dia, i'tiqad dia, dalam perkataannya, dalam amalan dia. Itu orang panggil orang batin. Kata di orang lain pula, ulama lain pula kata apa? Dia kata al mukazzibin al kafirin. Orang batil itu iaitu orang yang mendustakan ajaran Allah, mendustakan nabi-nabi alaihi wassalam dan mereka kufur. Kufur di dalam Pegangan kebatilan mereka Habis, yang pentingnya Hak batil ni hak tak betul lah Mudah gitu ya Yang batil tu orang yang tidak betul Jadi ayat ini ditujukan kepada Nabi Dan juga kepada siapa sahaja Yang melihatnya Yang melihat orang-orang yang Batil, menyesal pada saat itu Yang tidak berguna Allahu Akbar kita kata nas'alullah salamat wal afiyah kita minta dengan Allah Taala keselamatan kesejahteraan daripada huru hara hari kiamat dan kita minta Allah Taala bimbing bagi hidayah bagi petunjuk ke jalan yang diridai sewaktu kita hidup atas dunia ni mana kalau atas dunia ni tak betul bagaimana kita di akhirat nak, nak selamat tak mungkin dia kena betul di sini selamat di sana betul di dunia selamat di akhirat. Batil di dunia, neraka di akhirat, na'uzubillah. Na'uzubillah. Habis bagaimana kita nak cari jalan yang benar? Tidak ada jalan lain para jemaah sekalian kecuali jalan yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sudah pastinya jalan yang disambung oleh para ulama salafus salih mereka telah menyambung sehingga sampai kepada kita melalui jalan para ulama muslimin, ulama Islam. Nah, jadi tidak ada timbul orang ni tak mau pakai ulama dah. Kita kata kita nak ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menerima pakai huraian itu melalui jalan ulama yang berpegang dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. yang berpegang dengan sunnah Nabi. Jangan boleh kata oh, bila kita nak ikut sunnah, oh, awak ni tak sepakat ulama. Itu analisa gambaran khayalan yang dibuat oleh orang-orang yang tak mahu tak suka dengan dengan apa ni perkataan nak ikut sunnah tak suka jadi dia ikut sunnah tapi nak kenapa ustaz mari ceramah naik kereta naik unta lah kita ni bercakap biar cerdik sikit lah sebab itulah ahli-ahli motivasi kata bodoh tu tak berbayar tapi simpan lah jangan sampai orang nampak kita bodoh cakap jadi tak mau kita nak Maknanya bila kita kata kita nak ikut jalan sunnah Nabi SAW, sudah pastinya jalan yang di, yang dihuraikan Hadi-hadi itu oleh para ulama salafus salih, para ulama al-amilin yang berterusan daripada dulu sampai ke saat kita ini, Alhamdulillah. Itulah jalan selamat. Kalau tidak kita berisiko, dia panggil jangan mengambil jalan berisiko. Jalan risiko ni mana jalan yang tak tahu sumber, tak tahu sandaran, asalkan orang kata, lah, Orang kata siapa kata pun tidak ada jaminan kecuali jalannya jalan yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Itu Allah Taala nyatakan golongan yang menyesal. Habis kita orang yang beriman ni tak menyesal ke? Tuan-tuan dan puan-puan, menyesal. Tetapi penyesalan itu ada ada tempoh. Itu beza di antara orang kafir dengan orang Islam yang beriman tapi derhaka. Asi dia panggil. Orang yang asi, yang derhaka, mereka akan di akan menyesal sebab apa dia menyesal? Sebab di dunia dulu tak betul-betul beramal. Aku Allah Taala bagi sihat molek, sihat. Tapi tak ambil peluang waktu kita sihat itu untuk menambahkan ilmu, menambahkan ibadat sentiasa muncul menampakkan diri kita di rumah Allah dalam majlis-majlis ilmu dalam majlis Al-Quran dalam majlis kebaikan ha, itu yang dikatakan uh, penyesalan itu oh, kugi aku dulu kena molek lah Ustaz rumah kita pula dekat dengan masjid rumah kami taman perumahan kami sempadan sempadan dengan pondok tapi kita tak pergi ngaji pun pada ustaz mengajar. Eh saya pergilah, bila solat Jumaat kebetulan masjid Jumaat tu dalam pondok. Tu dia dia masuk. Kalau tidak tak masuk pun sini. Tak mari pun belajar. Kita mengatakan tuan rugi. Kita akan menyesal peluang yang diberi oleh Allah Azza wa Jalla tidak diambil kira. Orang lain duduk beribu batu. Duduk ikut di alam maya. Bercita-cita kalau boleh duduk di tepi pondok. Kita yang duduk di sini bercita-cita kalau duduk jauh sikit. Bos, ada semua kuliah dia di masjid. Kan? Dengan spekah dia. kita kata Masya Allah, Tabarakallah. Kita akan menyesal dengan penyesalan yang tidak ada. Uh, yang tidak ada. Yang tidak ada faedahnya. Hesah sekarang. Sebelum kita menyesal di hari. Yaumala yamfa'un nadam. Hari yang tidak ada faedah penyesalan. Baik, para jemaah sekalian. Kita bagi kepada fenomena keadaan ahwal huru hara hari kiamat ayat 28 wa tara ummatin jasiyah dan pada hari kiamat engkau akan melihat tiap-tiap umat bertelut terduduk di atas lutut dia dalam keadaan cemas dan menunggu panggilan Allahumma rabbi salim ya Allah selamatkan kita pada saat yang begitu gawat pada hari itu wa tarafi kamu akan tengok pada hari itu hari kiamat ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahla kulli millatin semua pengikut agama-agama terduduk di atas lutut mereka takut cemas gerun muntazirin qada Allah taala menunggu-nunggu keputusan apa yang Allah Taala nak jatuhkan ke atas mereka. Allahu Akbar. Itulah saat yang cukup takut. Kita tak usah kata apa. Kita atas dunia ni banyak saat yang kita takut. Nah, Saat kita nak diperiksa, saat nak oh eh, macam-macam saat dah. Kalau nak buat pembedahan kau pula. Ah, ha, tak usah kata pembedahan, nak buat periksa biasa ni pun gemetar. Tak apa tak lalu makan. Dah kata orang. Ha, gemuruh. Musi kawi ini sekali kena korek hidung, nak tunggu keputusan esok tu. Allah keputusan saya pula kadang-kadangnya lambat keluar. Dua hari tak apa lalu makan. Ha, itulah dia kata dalam keadaan yang begitu dahsyat. Jadi uh, kata di para ulama kuluk kuluk majasiah jasiah dengan makna duduk terduduk di atas lutut. Ha, terduduk di atas lutut dalam keadaan yang sangat takut. Satu, Kemudian apa jadi? Kullu ummatin tud'a ila kitabih. Tiap-tiap umat diseru untuk menerima kitab suratan amalnya masing-masing. Ai kullu ahli millatin setiap pengikut agama itu akan dipanggil pada hari kiamat supaya menerima suratan amalan mereka allati katabathal malaikah. suratan amalan yang ditulis oleh para malaikat malaikat tulis siap dah tu malaikat dah tulis hari ni para jemaah sekalian kita tak payah tulis sebenarnya tapi apa boleh buat kita lebih rajin daripada malaikat konon-kononnya lepas solat serai ambil gambar lapor kepada orang baru sudah solat. Lepas berkhatam Quran, lepas baca Quran tulis. Pergi ziarah kubur ayah, pergi batu nisan pun bagi tahu kepada orang. Oh, inilah contoh anak yang soleh. Sebab boleh ziarah kubur ayah. Tu sekali tu ya baru ni, baru tahu ni baru pergi. Ayah ambil gambar batu nisan tu gak gato habis segala geruk dia masuk belaka. Kita kata ini contoh-contoh manusia yang tidak begitu kuat keyakinan bahawa malaikat sudah tulis amalan kita. Jangan main-main. Allah Taala kata malaikat sudah tulis. Malaikat dah tulis amalan yang kita buat yang baik ke yang buruk. Karena itulah kita berhati-hati juga. Ha. Kata di ahli pikir dia kata apa? Tudaa ila kitabihah. manusia akan dipanggil ambil surat surat amalan, ambil surat amalan. Allahu Akbar. Surat yang ditulis oleh Malaikat. Diberi kepada setiap orang pada hari itu. Ali fikir kata tadi apa? Dia kata suratan amalan. Yang kita nak terima daripada Malaikat nanti. Dan kita akan baca pada hari kiamat nanti. Ha. kita lah penulisnya. Ibaratnya begitulah. Kita lah penulisnya. Mana kita nak tengok balik lakonan kita baik ke buruk kita akan ditayang balik di hadapan Allah Azza Wajalla. pada saat itu kita akan menyesal tengok hmm, hmm. ai silap lagi buat benda ni orang nampak sekarang ni terdedah habis macam mana saya ni waktu lara dulu belum kita insah dulu kita dah buat benda yang pelik-pelik ha, di sinilah peranan kita taubah Peranan kita bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla di dunia ini sekarang kita taubat. Minta Allah Ta'ala lindungi kita. Allah Ta'ala maafkan kita. Allah Ta'ala sembunyikan segala keaifan kita pada hari kiamat. Jangan minta. Jangan didedahkan. Yaumatu belas sarair. Hari didedahkan segala rahsia. Kita minta Allah Ta'ala jangan dedahkan rahsia kita. Ya Rabbal Alamin. Yang pertama sekali kita takut pada kepada gerung kepada Allah yang kedua kita malu kepada manusia Allahu akbar dia ni atas dunia dulu baik dia ceramah meleleh air dua orang bukan sekak air mata teriak air hidung pun keluar rupanya jahat dia ni ni ajak orang buat baik dia pula buat jahat naudzubillah kita minta berlindung Allah Taala daripada kemurkaan Allah Azza wa Jalla ayat ini dihuraikan tanda pelajar dihuraikan dengan ayat surah Al-Isra surah Al-Isra ayat 13 dan ayat 14 ha, ini dia panggil ayat Mabkatul Abidin salah satu daripada ayat yang menyebabkan orang-orang berahli ibadat menangis pada waktu malam tulis ayat ni surah Al Isra wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi'unuqih Setiap orang akan dikalungkan di tengkuk dia suratan amalan. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitabai yalqahu mansura. Kitab amalan tu terdedah, terbuka. Tergantung di tengkuk dia. Allah kata apa? Iqra <Sess> kitabak. Baca kitabmu, baca. كَفَى بِنَفْسِكَ الْيَوْمَ عَلَيْكَ حَسِيبًا Cukuplah kamu yang menjadi penghitung, pengira Kepada amalan yang kamu buat Jadi yani kita sendiri audit kita Setelah diberi laporan, ha baca Maka itulah yang dikatakan oleh ahli fikir Suratan amalan yang kita nak baca depan Allah Kitalah penulisnya Mu tulis lah nak tulis apa Nak tulis baik tulis baik. Nak baca yang buruk, buat yang buruk. Na'uzubillah. Kita minta berlindung Allah Ta'ala daripada kemurkaan Allah Azza wa Jalla. Ayat ini, satu lagi, ayat yang sama, Mubkatul Abidin, dalam surah Al-Isra' juga, ayat 71. Ayat 71, yauma nad'u kulla unasim bi imamihim Allah pada hari kiamat dipanggil manusia kepada amalan dia faman utiya kitabahu bi yaminehi faulaik faulaika yaqrauna kitabahum wa la yuzlamuna fatila faulaika yaqraun ambil kitabmu bi yamini dengan tangan kanan. Allahumma ja'alna min ashabil yamin. Ya Allah jadikan kami semua ini daripada orang yang menerima suratan amalan dengan tangan kanan. Faulaika yaqrauna kitabahum dia baca kitab dia gembira wala yuzlamuna fatila mereka tidak dihina, tidak dizalimi walaupun sedikit. Ha, nah, jadi lawan dia nya orang yang timo suratan amalan tangan kiri atau daripada belakang Ha umukra'u kita biar dia tahu Eh celaka kitab ni Yang tulis semua aku buat atas dunia dulu Maka kita yang sudah sedar Yang sudah insaf Yang sudah tahu risiko besar ini Berhati-hatilah tuan-tuan Dalam percakapan kita Dalam bualan kita Dalam tulisan kita Dalam komen kita Dalam apa yang kita buat Dalam amalan kita Jangan sekali-kali kita tulis perkara yang kita tak nak baca nanti di hadapan Allah. Allahu akbar. Allahumma sa'idna min ashabil yamin. Ya Allah jadikan kami dan keluarga kami, orang-orang yang kita sayangi, pelajar-pelajar kita yang ikhlas ini termasuk di kalangan penerima suratan daripada tangan kanan daripada ashabil yamin. Baik. Allah kata apa? Setelah dia terima kitab. Al yauma tujzaak Al yauma tujzauna ma kuntum ta'malun ta Tiap-tiap umat diseru untuk menerima kitab suratan amalannya serta dikatakan kepada mereka Pada hari ini kamu akan dibalas menurut apa yang telah kamu kerjakan Membacalah suratan mengikut apa yang kau tulis. Mu tulis apa dulu sekarang kau baca. Allahu akbar Ha, aliyawmatu tanalun, kamu akan menerima balasan mengikut apa yang kamu buat. Allah Taala kata aku tak zalim walaupun sedikit. Tidak ada zalim walaupun sedikit. Tidak ada sebarang ke kezaliman. Yang adanya kita sendiri yang telah menzalimi diri kita sendiri. Sekarang ini kita pindah kepada keadaan kitab. Ha, keadaan kitab tu apa? Ayat 29. Hada kitabuna yantiqu alaikum bilhaq Inilah surat Tulisan malaikat kami Mananya Allah kata Hei Hak membaca um tu Malaikat catat Apa yang kau buat Ia memberi keterangan terhadap kamu Dengan yang benar Semua laporan malaikat Hakun Benar tak ada tipu punya, tak ada. Yang tipu-tipu orang lain. Jadi yuqalu lil umam yaumul qiyamah. Dikatakan kepada umat yang mari pada hari kiamat, inilah kitab tulisan kami menjadi saksi kepada kamu ke atas kamu dengan semua amalan kamu yang telah dicatat oleh malaikat. Ha, jadi malaikat tulis apa yang dikata, apa yang dibuat, apa yang di-share apa yang di like semua ada belakang. Eh like Facebook kena juga kena. Sebab kita tak like kecuali kita sokong. Nah ha, itu dia sebab. Ataupun kita share. Allahu Akbar share like termasuk. Semalam seorang sahabat saya bagi tahu, bagi tahu ada sebuah buku yang saya tulis. Bukan tulis pun itu nota ceramah kita, nota kuliah kamu yang dibukukan nama dia dunia bukan syurga yang belum ada buku ni cari dunia bukan syurga kembar dia nama rahmat Allah tidak terhenti kembar dia lagi nama dia musafir menuju Allah semua kitab-kitab ni kitab tasawuf dengan huraian semasa ha. kalau istilah setengah penulis ni dipanggil tasawuf moden saya tak nak guna sawh moden kita kata kitab tasawuf maknanya motivasi hati nak baiki hati kita sama-sama untuk ke arah kebaikan. Tiba-tiba pengurusi ke apa dia AJK Masjid dia kata awak tak boleh lagi mengajar di surau ini kerana awak baca kitab ini. Subhanallah. Kesalahan yang kedua awak sebab awak share like Facebook Abu Anas. Itu je dosa. Kita kata subhanallah kamu bertemu dengan ini. Kita akan jumpa di hadapan Allah. Hari ini kamu berkuasa menghalang itu menghalang ini, menyekat itu menyekat ini, membuat tuduhan tuduhan ini, tapi ingat malaikat menulis nal kita akan bertemu, kita akan bertemu di hadapan Allah Azza wa Jalla. Sahabat kita diberhentikan kerana buku dunia bukan syurga, kerana like. Sebab tu saya kata tadi, orang yang share, orang yang like termasuk di kalangan orang yang diambil kira walaupun kita like main-main je. -main Bagi like ni, Facebook, ahli-ahli maksiat. Ni ada penyakit baru yang timbul sehari dua ni. Penyakit dia panggil apa nama bone apa dia, hak, hak amalan Jepun punya ni. Hak jenis pemujaan pada dewa-dewa. Ramai dah mufti-mufti telah memberi nasihat. Tak boleh ikut permainan ini. Dia boleh pergi pada mungka maksiat dan boleh bawa kepada benda yang kesirikan, Jadi ada juga yang menyokong. Kita mengatakan berpada lah, Alhamdulillah dalam Islam ni sudah ada amalan kita sendiri. Kenapa nak pergi cari amalan-amalan pemujaan dewa yang dimain oleh Jepun. Tuan-tuan berhati-hati dengan akidah kita. Jangan kata saya dah tengok dah tak ada apa-apa. Kita tengok dengan kacamata apa? Kacamata keimanan ke kacamata kita sendiri yang suka kepada maksiat dan mungkar, maka itu yang terjadi. Hati-hati para jemaah sekalian, kita mengatakan ni apa benda penyakit? Apa nama hak baru ni? Eh? Ni penyakit hak Jepun hari ni. Alah, payah. Kita pun ni lama, Bagai pelik-pelik ni tak apa nak sebut lalu. Payah nak ingat. Ha, jadi itulah di antara benda mungkar baru puak-puak Jepun tu duk memuja dewa-dewa dia dengan acara kita kata ini budaya. Kita ingat budaya lain. Ada budaya yang berkait dengan dengan agama, itu tak boleh ikut. Ha. Kalau setakat budaya makan buah limau ya, kita kata boleh makan. Tapi kalau budaya pergi pemujaan dewa, lah, tidak ada. Bon Odori nama dia. Ha, bon Odori. Ini penyakit baru ni. Alhamdulillah sudah ramai ahli-ahli uh, agamawan dan juga ada mufti yang telah menegur jangan sekali-kali kita duduk main. Walaupun ada orang kata tak ada masalah apa, tak ada masalah apa kita tengok dengan kacamata apa. Ha, sebab tu berbeza kita cara kita tengok. Semua kita share, semua kita uh, akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Azza wa Jalla. Baiklah. Tengok ayat Quran. Tuhan kata apa? Hari ini kita buna yantiqu. Tengok dia tu kata apa? Kita buna tulisan kami yantiq alaikum. Apa maknanya yantiq? Mana memberi keterangan. Dia tulisan tapi dianggap sebagai memberi bercakap. Ha, itulah kita kata kesalahan kita ni walaupun kita uh, kita apa saya tulis je, ya, saya share lah, dianggap sebagai berkata-kata. Ha, itu hati-hati dengan tulisan dengan kita duk share orang tua orang ni. Main-main. Allahu Akbar. Ayat ini tuan-tuan tanda ditafsirkan juga dengan ayat surah Al-Kahfi ayat 49. Surah Al-Kahfi ayat 49. <tik> Wa wudi'al kitab. Pada hari di diberi kitab amalan. فترى المجرمين مشفقين مما فيه كم تيجي جهات ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيره ولا كبيره illa ahsaha ya wailatana we celakanya apa kitab ini kecil besar semua ditulis wa wajadu ma amilu hadira semua yang dibuat buat tercatat dalam kitab wala yazlimu rabbuka ahada Allah kata Allah taala kata kami tidak menzalimi seseorang pun di sini tanda ni ayat al-kahfi ayat 49 dicampur dengan dua ayat yang telah kita baca tadi ini juga termasuk dalam Amubkat Al-Salihin Ayat yang menyebabkan orang soleh menangis Sebab dia kumpul tentang Tentang apa? Tentang suratan amalan pada hari kiamat Hmm, Masya Allah Baik, kita pergi pada Sambungan ayat lagi Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun Sesungguhnya kami telah memerintahkan malaikat menulis segala yang kamu telah lakukan di dunia dahulu. Ha, nah, jadi macam mana kita nak faham ayat istinsah. Istinsah. Allah kata apa? Inna kunna na'murul malaika. Allah kata aku perintahkan para malaikat tulis apa yang kamu lakukan di dunia dulu min khairin aw yang baik yang buruk kata di as-sam'ani tulis agak panjang ada ada beberapa poin kata di as-sam'ani rahimahullahu taala dalam ayat ini fihi aqwal ada beberapa pandangan yang pertama malaikat diperintahkan menulis apa yang kita buat ha dia panggil malaikat harus jaga kita ni kira mangkatibi ni tulis apa yang kita buat yang baik dia tulis yang buruk dia tulis semua benda dia tulis Ha, sama ada kita bercakap, kita menulis, kita share, kita like, semua masuk. Yang kedua, pandangan yang kedua, nastansikh ay na'khudu nuskatan mimma katabat malaikat. Malaikat tulis, kemudian dia beri salinan. Istinsah macam potostek. Ha, Rupa-rupanya ilmu potostek yang ada di depan mata kita sekarang, ilmu scanner yang ada ni, ini Allah Ta'ala nak gambarkan dalam Quran istinsah. Maknanya malaikat akan beri pering kepada kamu satu naskah. ha, ambil baca sendiri. Macam ha, kita kan. Kita nak pergi mesyuarat setiap orang ada satu naskah. Satu naskah untuk dibaca. Hmm. Allahu Akbar. Pendapat yang ketiga, huraian yang ketiga. Kata Ibn Abbas. Allah Ta'ala perintahkan meraik, meraik, kepada malaikat. Dia ambil naskah daripada lauhil mahfuz yang telah tertulis dengan lauhul mahfuz kamu kopi ambil untuk diberi kepada setiap orang pada hari tersebut jadi bagi anaknya uh, nastansikhu di sini dengan makna potostek malaikat agak poto potostek fotokopi suratan amalan diberi kepada kita khori ada di lauhul mahfuz Allahu akbar kan karena itulah uh, dalam tafsir kata tadi al aksarul mufassirin ala an hazal ha istinsakh min al mahfuz daripada lauhil mahfuz malaikat ambil naskah maka diberikan kepada setiap orang untuk dibaca yang penting bagi kita para jemaah sekalian kita nak suratan kita di tangan kanan kita nak Allah Taala tulis yang kita yang baik-baik jadi janganlah kita buat yang jahat aku nak Allah Taala tulis yang baik je dalam suratan amal tapi kita buat benda tak baik itu kontra itu dia panggil tak betul kira-kira nak suruh tulis yang baik buat yang baik Allahu akbar semoga Allah taala tulis kita yang baik dengan kita melakukan yang baik amin ya rabbal alamin mari kita pergi pada ayat terakhir apa yang kita nak tulis apa yang kita nak buat atas dunia ini semoga kita selamat tengok ayat 30 Fa amalladheena amanu wa amilussalihat Adapun orang-orang yang beriman dan beramal saleh. Ha tanda ni pelajar. Orang yang beriman dan beramal saleh. Fayudkhiluhum rabbuhum fi rahmatih. Maka mereka akan dimasukkan oleh Tuhan mereka ke dalam rahmatnya. Ia ni ke dalam syurga yang meliputi nikmat kesenangan yang tidak ada taranya. Tengok ayat munasabatul ayah". Dalam ayat. Dalam ayat-ayat yang lepas, Allah SWT telah beri kepada kita, menyatakan kepada kita ahwal huruhara. Huruhara pembentangan laporan amalan dan kira-kira. Setiap umat akan menerima amalan masing-masing, Kemudian Allah Taala nyatakan di sini keadaan orang baik dan orang yang buruk. Insya-Allah ayat ini kita mula dengan orang baik. Ayat ini Allah Taala mula dengan orang yang soleh, orang yang baik. Fa ammal amanu adapun orang-orang yang beriman dengan Allah Taala, dengan semua rukun iman dan beramal dengan amal soleh yang Allah Ta'ala perdukan ke atas kita melalui rukun Islam dan juga amal-amal kebajikan yang lain. Apa dia syarat nak jadi amal soleh? Tuan-tuan ha, dan puan-puan sudah ingat. Dua syarat nak jadi soleh amalan kita. Yang pertama, amalan itu dibuat mengikut apa yang diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua, kita pelakunya dengan ikhlas. Ha, kalau buat yang baik pun, kalau tak ikhlas tak jadi. Ha? Tak ikhlas tak jadi Maka ketika itu Orang yang beramal salih Beriman dan beramal salih Yang bertepatan dengan syarak Dengan sunnah Nabi SAW Fayudukhiduhum rabbuhum fi jannatihi Allah Ta'ala akan beri kepada mereka syurga ha. Tulis satu hadis An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam tahajatul jannatu wan nar syurga dengan neraka bala berdebat ha fa qalatin nar mereka kata apa usirtu bil mutakabbirin wal mutajabbirin penduduk aku na'ud billah orang-orang yang sombong orang yang angkuh orang takabur itu calon ni penghuni aku syurga pula jawab wa qalatil jannatu surga kata malila yadkhuluni illa du'afa unnas wa saqatuhum dia kata surga kata eh aku ni tidak dimasuki oleh orang-orang kecuali siapa orang-orang yang lemah-lemah sama ada lemah tu dhaif sungguh ataupun lemah orang yang mengikut perintah Allah taala tidak sombong tidak angkuh itu mana lemah wasaqatuhum dan orang-orang yang biasa saja yang tidak sombong ahli orang kampung-kampung biasa qala Allah taala Allah taala berfirman kepada syurga anti rahmati arhamu biki man asya'u min ibadi syurga mu ini, tempat aku letak rahmat aku yang aku pilih siapa yang aku kendaki dari kalangan hamba-hambaku Allahumma ja'alna ya Allah jadikan kami dari hamba yang engkau rahmati yang engkau pilih untuk berada dalam syurga-Mu, ya rabbal alamin wa qala lin nar Allah kata kepada neraka pula neraka mengutu azab aku yang aku akan azab siapa yang aku kehendaki Allahumma ajirna minan nar Allahumma inna na'udzubika minan nar ya Allah kami berlindung melindungimu ya Allah daripada disumbat dihumban ke dalam neraka wa likulli wahidatin minhumam mil'uha Allah Allah kata apa dan Nabi kata dalam hadis ini, semua syurga dengan neraka akan penuh. Full book. Ha jangan main. Eh nauzubillah. Hadis ini panjang lagi. Tulis rawahu Al-Bukhari wal lafzu lahu wa Muslim. Satu lagi hadis yang juga memberi peringatan kepada kita. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan yudkhila ahadan minkum 'amalahu al-jannah. Tidak ada mana-mana orang di kalangan kamu yang boleh masuk syurga semata-mata bergantung pada amalan. Semata-mata. Tidak. Qalu wala anta ya Rasulullah. Rasulullah sendiri tak boleh masuk syurga dengan amalan. Qala wala ana. Aku sendiri pun tak boleh. Illa an yatagammadani Allahu minhu bifadlin wa rahmatin. Kecuali Allah Ta'ala limpahkan rahmat, limpah kurnianya dan rahmatnya. Barulah kita semua dapat masuk syurga. Oh, kalau macam tu hadis ni rawahul Bukhari wa Muslim wal lafzu Muslim, kalau macam tu adakah kita tak payah beramal? Tunggu rahmat lah. Nak dapat rahmat kena beramal. Kena taat baru dapat rahmat. Abi kalau tak taat macam mana? Dapat azab lah jawab dia nya. Ha. Baiklah para pelajar sekalian. Penutup ayat Allah kata, zalika huwal fawzul mubiid Yang demikian itu ialah kemenangan yang besar siapa orang yang boleh masuk syurga kemenangan yang besar adapun orang yang jahat wa ammal ladzina kafaru kita sambung esok dalam sesi yang akan datang insyaallah baik para pelajar sekalian kita berpindah kepada uh, meng men apa ni apa ni mencari al-fawaid. Ha. Mengambil faedah daripada ayat yang kita baca. Yang pertama. Yang pertama Allah kata apa? wa yawma taqumus sa' ah yakhsalul mubtadilun. Pada hari terjadinya kiamat menyesalah orang-orang yang berpegang dengan ajaran yang batil, ajaran yang tak ada faedah. Oh. Kata Ibnu Abi Hatim dalam tafsir dia. Ibn Ibnu Abi Hatim kata apa? Qadima Sufyanus Sauriul Madinah. Sufyanus Sauri seorang ulama tabi'in, ulama salafus saleh. Dia mai ke Madinah. Fasami al-ma'afiriyya yatakallam. Dia masuk dalam masjid. Dia dengar ada seorang ma'afiri ni nama kumpul atau maafiri bercakap bi ba'dhi ma yudhiku bihi an-nas cakap lucu lawak abi orang suka faqala kata Sufyan ya syekh Sufyan ulama besar dia tegur syekh ama alim ta'anna lillahi yawman mu tak ingat ke Allah Ta'ala ada sebut dalam Quran satu hari Yakhsaru fihil mubtilun Muta ingat kepada hari Orang-orang yang buat benda yang tak baik Akan menyesal pada hari itu Jadi aku duduk dalam masjid ni Tak payahlah duduk ketawa-ketawa Duduk buat ketawa Suka-suka -suka di sini Di sini tempat orang mencari keinsafan Orang yang nak dekat dengan Allah Azza wa Jalla maka itulah kata fama zalat tu'rafu fil ma'afiri hatta lahiqa billahi azza wa jalla selepas daripada itu orang tu pun jadi baik sehingga dia bertemu dengan Allah azza wa jalla asar ini dapat di riwayat oleh Imam Ibnu Katsir mana kita ni kadang-kadang ada setengah penceramah dipanggil penceramah lawak oh kalau dia ceramah orang suka ya ha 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 suka tak ada apa cuma kita sekali-sekala mencuit orang panggil lawak yang yang kecil kalau ada orang senyum sikit itu itu dia maafkan, buat ila mengatuk. Tapi kalau kita duk melawak ya dalam masjid dia ada dua, satu melawak, melawak ni mana anak nakal. Satu lagi belawak. Ha, belawak ni bahasa kata-kata belawak. Bawa cerita palsu. Hadis palsu, bawa cerita pada masyarakat. Duk bawa cerita apa ni cerita-cerita karut daripada guru yang tak tahu siapa dia. Ini juga termasuk dalam belawak. Jadi kita ada dua. Sama ada melawak atau belawak. Jadi dua-dua itu tidak boleh. Jadi kita kalau kita ceramah, kita ceramah dengan betul fakta ilmiah. Kalau orang tersuka sikit-sikit, itu di antara perkara yang insya Allah tidak di, di, eh, di antara perkara yang dimaafkan. Tapi jangan majlis ilmu jadi majlis lawak jenaka. Jangan. Sebab itulah bila, bila orang ini pergi majlis lawak ni, bini dia balik. Ustaz kata apa tadi mu? Abah mu? Oh, eh, kata apa ya, abah mu? Abah mu? Ayah mu? Ustaz kata apa tadi? Oh, sedap da ceramah hal ini. Suka pak cerah. Hak dia kata ilmunya, atau ingat, dia ingat suka. Ha, jangan main. Jadi, betul. Ya. Jadi, kita sekali-sekala kita cuik untuk hilang mengantuk. Tapi, janganlah majlis kita jadi majlis lawak. Sebagian ditegur oleh Imam Sufyanus Sauri Rahimahullah. Faedah yang kedua, watara tarakulla ummatin jasiyah. Mu tengok orang pada hari itu terduduk di atas lutut. Tak boleh nak bergerak, tak berani nak berjalan. Kata di ulama tadabbur, ta wa safa ta'ala yaumil qiyamah wa haula. Allah Taala gambarkan di sini huru-haranya hari kiamat. Susahnya kita hari kiamat. Sampai peringkat anak lari daripada ayah, mak ayah lari daripada anak, suami tak cari isteri, bini tak cari suami. Untuk apa cerita ni? Apa faedah? Liyah zarahul ibad. Supaya kita mengambil langkah berjaga-jaga takut. Wa yasta'idulah. Dan kita ha membuat persiapan untuk hari yang cukup menakutkan itu. Apa dia persiapan? Buat. Buat amalan yang baik, tinggalkan yang buruk. Uh, taubat daripada dosa-dosa yang lepas yang telah kita tersalah. Jangan. Dosa kita, ialah kita ni manusia. Datuk kita pun bersalah. Tu Adam bersalah dulu. Anak cucu juga bersalah. Tapi, biarlah kita sentiasa bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla. Taubat. Nabi sendiri ajak kepada kita beristighfar. Allahumma ini atub ilaika astaghfiruka wa atub ilaik. 100 kali, tujuh puluh kali satu satu majlis. Tak kalah kita yang memang confirm bersalah ini tak mau taubat. I mean. Buat persiapan ha? pada hari yang manusia akan terduduk di atas lutut. Jadi tak kalah kita nak, nak lara lagi dalam suasana peringatan daripada Allah Azza Wajalla yang cukup besar ini. Faedah yang ketiga. Masih lagi dalam ayat yang sama. Wa tarakulla ummatin jasiyah kullu ummatin tud'a ila kitabiha anna kullu ummatin setiap kumpulan ada kelompok dia ha kelompok kumpulan ada kelompok dia kullu ummatin takunu wahdaha kelompok orang beriman sini orang beriman yang derhaka sini naudzubillah orang kafir sini apa yang, yang, yang apa ni lawan nabi secara direct ni geng-geng Abu Jahat, lain pula. Eh, itu yang dikatakan watarakulla ummati, mana setiap kumpulan ada. Habis kita nak masuk kumpulan mana? Bila seorang badui mari tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang kiamat, Nabi kata apa persiapan kamu? Dia kata tak ada persiapannya, aku sayang kepada Allah dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi kata anta ma'aman ahbabta, kamu di bangkit hari kiamat, kamu duduk dalam kelompok orang yang kamu sayang. Kita sayang siapa? Sayang kepada Allah sayang ke Rasul, kita duduk di bawah panji-panji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah amin ya rabbal alamin. Jadi nak sayang ke Nabi, ikut sunnah Nabi. Jangan ikut replika gambar capa Nabi. Itu lain. Nah, ni setengah orang ni oh tanya tanda saya ke Nabi, ambil gambar-gambar gantung sana sini. Tapi bila orang ajar bab sunnah tak jadi. Orang ajar bab sunnah tak apa pun nak ikut. Ah. Jangan. Jadi kedudukan mereka pada hari kiamat itu kedudukan mereka pada hari kiamat. Ni tanda sikit poin lain. Al-Jusuh ala rukam. Duduk terduduk di atas lutut ini untuk orang takut. Tapi ada ulama tafsir kata bukan sahaja orang kafir Orang beriman juga terduduk kerana terlalu takut. Kenapa orang beriman duduk juga? Al-Jawab. Jawab dianya, waktu tu semua dalam keadaan ketakutan. Tetapi yang membezanya selepas daripada itu. Bila dia panggil terima surat, orang mukmin terima surat tangan kanan, alhamdulillah. Gembira ha umqra'u kitabiya. Aku dapat surat yang begitu baik. Barulah dia pergi cari keluarga dia nak baca surat, nak tengok, nak tunjuk. Macam kita lah juga. Sebelum terima keputusan peperiksaan. Takut. Pucak muka tak apa nak cakap. Pengak boleh surat. Oi, 10A. Eh. Melompat. Suka. Gembira. Jadi, pada saat itu, semua orang tunduk atas lutut. Semua dalam keadaan takut, cemas. Bila dipanggil menerima surat amalan di sebelah tangan kanan, barulah kita bangun, gembira, rasa hilang kecemasan. Alhamdulillah. Faedah yang keempat. Hadza kitabuna yantiqu alaikum bil haqq. Kita aku ni akan bercakap menyatakan yang benar. Ayat ini menjadi hujah. menjadi hujah bahawa tulisan itu telah ditulis. Telah ditulis Men, untuk uh, hujah menolak pandangan Mu'tazilah. Kumpulan ajaran sesat ni Mu'tazilah dan Qadariyah yang mengingkari tulisan sebelum berlaku. Dia kata tak ada. Bila berlaku baru mereka tulis. Tak. Kita alus sunnah kata tak. Sudah ada dalam lauhil mahfuz. Benda ni akan terjadi sekian-sekian. Satu. Dalam isu yang kedua. Dalam ayat ni. Yantiku alaikum. Allah Ta'ala kata berkata-kata. Bercakap. Jadi ayat ini memberi kepada kita amaran bahawa tulisan share like termasuk dalam yang te termasuk dalam percakapan yang diambil kira dosa pahala di sisi Allah Azza Wajalla. Tuan-tuan nak nak pahala share yang baik-baik. Yang kita tak pasti kesahihannya jangan di share. Tanya dulu orang. Ha, bila sebab tanya orang ni saya pun pagi ni nak istihar memohon maaf kepada penanya-penanya yang saya tak dapat nak jawab. Ramai orang, ustaz, cuba tengok video ni, sohai kata tarik saya nak sebar, tak mampu kita. Setiap masa duk buka video yang tuan hantar, kalau hantar soalan sepatah dua, cepat kita boleh respon. Ah, ha, sah tak sah, boleh tak boleh. Tapi kalau dia bagi video, saya ni Abu Anah ni, perangai kita, kita tak suka tengok video-video yang boleh menimbulkan perasaan tak baik kepada orang. Terutama sekali pendakwah-pendakwah lain. Jadi kalau tuan nak tahu juga soalan dengar video tu tulis skrip atas mari. Orang atas voice call pun saya tak apa nak dengar. Ha? Kalau nak nak cakap dengan kita WhatsApp ni tulis kecuali darurat sangat. Sebab kita kadang-kadang kita duduk dalam majlis macam mana kita nak buka suara orang, kita duduk dalam majlis. kalau baca selo-selo tu boleh lah. Ha, jadi baik. Maknanya kita bah di sini al dia boleh bercakap walaupun dalam tulisan. Allahul musta'an. Yang terakhir ayat kita yang terakhir fa amalladzina amanu wa amilussalihat orang yang baik-baik ha orang yang soleh-soleh maka mereka akan masuk layak menerima uh, limpahan rahmat Allah azza wajalla menerima kurniaan ke Allah azza wajalla pada ketika itu mereka akan dapat keampunan Allah dan mereka akan dapat dapat apa dapat masuk di dalam syurga yang dijanjikan oleh Allah Azza wa Jalla. Maka di sini tulis. Sebagian ulama mengatakan fa ammal ladzina amanu wa amilus Orang yang beriman dia buat amal soleh. Tidak semestinya orang beriman itu langsung tak ada dosa. Tak. Tidak semestinya orang beriman itu mesti tak dosa. Lam sebab tu Allah Taala kata fa ammal ladzina amanu wa amilu salihan wa lam yuznibu dia tak kata yang tidak berdosa berdosa tapi berdosa mereka bertaubat mereka beristighfar nabi kata apa kepada seorang sahabat yang mari tanya dia tentang dia tersalah buat dosa nabi kata bukankah qad sama wasalla bukankah kamu dah salat? kamu dah puasa Allah Taala hilangkan dosa kamu itu ha, bermakna orang yang be be bukan bermaksud orang mukmin langsung tak ada dosa dia berdosa tapi dosa dia itulah dosa dia itulah yang menyebabkan dia insaf dia menyesal dia sedar dia tahu dia bersalah dia minta doa minta istighfar bertaubat kepada Allah taala maka dengan sebab itu Allah taala akan ampunkan dosa dia dan dia layak untuk masuk di bawah rahmat limpah kurniaan Allah azza wajalla dan orang ini juga dapat ke syurga. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jadi tamat setakat itu dulu. Ada pun orang jahat. Kita tak mau campur dalam dengan orang baik. Insya Allah kita sambung dalam siri yang akan datang. Wa ammal ladhi nakafaru. Ada pun orang kafir. Apa akan jadi kepada mereka. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin. وعلى آله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته